Hai, kami The Baker ingin mengucapkan Selamat Hari Ibu kepada semua. So, untuk menghargai ibu-ibu di luar sana, kami adakan promosi di Shopee kami. Klik link di bawah. Sempena Hari Ibu ni apa kata kita isi masa lapang dengan buat aktiviti dengan anak. Contohnya seperti baking, kita boleh buat roti, kek. So, untuk mendapatkan hasil rotinya baik, kita mestilah melalui proses fermentation. Ini adalah The Baker Fermenting Board FX13. Jom kita tengok.